pula itu jangkitan pertasis. So kalau pertasis ni, dia juga adalah jangkitan pada saluran pernafasan lah. Kalau kita selalu dengar mungkin batuk kokol, kalau bahasa Melayu ni batuk kokol. Kalau lebih klasik ada orang sebut batuk 100 hari. Kerana dia punya ciri-ciri utama adalah batuknya tu, batuk yang berpanjangan. Okey. Batuk yang berpanjangan. Even kalau bunyi batuk dia tu pun memang berbeza sedikit lah daripada batuk-batuk biasa. Ia juga disebabkan oleh jangkitan bakteria lah, Bordetella pertussis. Nama bakteria yang menyebabkan jangkitan pertussis ni adalah Bordetella pertussis. Juga membahaya, mengancam nyawa jika tak dirawat dengan cepat. Selalunya kalau kita tengok, memang yang berisiko tinggi adalah golongan bayi yang baru lahir lah. Sebab mereka pun belum dapat melindungi dari penyakit-penyakit ini.